Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajma'in. 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala wala quwwata illa billahil azim. Alhamdulillah sekali lagi pada Pagi ini kita akan bersama-sama untuk mengamati mentadabbur sedikit daripada al-Quran iaitu hari ini insya-Allah pada muka surat 355 daripada surah An-Nur ayat 37 sehinggalah insya-Allah ayat uh, 43 insya-Allah. Jadi dalam muka surat ini uh, kita masih lagi uh, membincangkan tentang kalau sebelum daripada ni kita tengok tentang hukum-hukum uh, ataupun adab-adab yang sepatutnya dilakukan oleh seseorang tuan kepada hamba-hambanya dan kemudian kita telah melihat tentang uh, iaitu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah ini iaitu diambilnya nama surah nur ni adalah daripada uh, perkataan yang ada dalam Allahu nurus samawati wal ar, sebagaimana yang telah kita baca uh, sebelum daripada ni. Jadi pada kali ini kita akan tengok pula pengakhiran sebenarnya ayat yang akan kita baca pada hari ini uh, iaitu ayat 37 dia ada kaitannya dengan ayat sebelum daripada ni iaitu ayat 36. Jadi insya-Allah kita patah balik sikit ke muka surat sebelumnya 354 untuk kita tengok pada penghujung ayat yang terakhir iaitu ayat 36 a uh, di mana Allah Subhanahuwataala menyebutkan fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkaru fi hasmuhu lahu fiha bil wudu wal asl. Yang Allah sebutkan tentang fi buyutin. A uh, fi buyutin iaitu di rumah-rumah azinallah iaitu qadallah Allah Taala tetapkan Allah Taala hukumkan anturfa'a adalah diangkat diangkat situ ertinya adalah uh, dimuliakan wa uh, yuzkara dan disebutkan fi his fi hasmuhu padanya pada rumah-rumah itu nama-namanya iaitu nama Allah yusabbihu lahu dan dan disucikan iaitu dengan dikerjakan ibadat mensucikan dan memuji Allah bil wuduwi wal asal pada waktu pagi dan pada waktu petang. Jadi tentang rumah ini rumah Allah ini dikatakan bahawa itulah di situlah di mana nur ataupun hidayah petunjuk Allah itu bersinar dengan nyatanya terutama sekali di rumah-rumah tersebut. Jadi kita akan baca pada hari ini ialah sambungannya iaitu siapakah orang-orang yang mengerjakan ibadah tersebut ataupun siapakah orang-orang yang uh, melaksanakan kerja-kerja uh, tersebut Yusabih dan sebagainya itu di dalam rumah-rumah Allah itu lalu disebutkan mereka itu ialah rijalun iaitu pada muka surat yang akan kita tengok pada hari ini mereka itu ialah rijalun di dilakukan semua itu oleh rijal jadi yang dimaksudkan sini bukan maknanya lelaki tu orang lelaki eh, tetapi maksudnya ialah orang-orang yang hebat eh. Sebab dalam perkataan bahasa Arab bila disebut rijal tu dia boleh jadi orang lelaki dan juga boleh jadi iaitu orang-orang yang hebat sama ada mereka ni lelaki ataupun perempuan. Kata-kata pujian lah eh. La tulhihim Jadi orang-orang ini orang-orang yang hebat. Kenapa? Kerana mereka itu tidak dilalaikan oleh tijarah. La tulhihim tijarotun yani bisnes wala bai'un dan jual beli eh kalau dalam terjemahan dia kata orang-orang yang tidak dilalaikan oleh perniagaan atau jual beli maknanya kat sini Allah Taala sebutkan secara khususnya uh, tentang uh, perniagaan dan jual dan juga jual beli ni kerana perniagaan dan jual beli ni memang banyaklah uh, meng, melalaikan manusia kalau disebut sini dan zikrillah daripada mengingati Allah sama ada dalam bentuk uh, dia ni lupa uh, untuk sembahyang ke ataupun lupa untuk membuat ibadat ke ataupun melupakan dia uh, daripada mengingati Allah secara langsung maknanya lupa maknanya ataupun lebih teruk lagi dia akan buat satu benda yang boleh uh, apa ni dia akan menyebabkan dia ni uh, dalam masalah jual beli ni dia menipu dan sebagainya perkara-perkara yang haram eh semasa jual beli. Jadi perkara-perkara tu semua adalah uh, tulhihim an zikrillah iaitu yang akan melalaikan. Jadi Allah Taala puji di sini sebut secara khususnya orang-orang yang apabila yang mana dia ni berjual beli, dia berbisnes sebab ramai para sahabat ni yang berbisnes. Ha, sebab bisnes ni menurut dalam hadis yang walaupun dikatakan hadis lah ni benda ni tetapi walaupun ada pertikaian yaitu uh, dikatakan apa ni 9/10 daripada rezeki adalah daripada bisnes. Tapi bisnes ni memang tidak ada salahnya, dihalalkan cuma hendaklah dijaga kerana kadang-kadang bisnes ni dia akan mengganggu untuk mengingati Allah sama ada dalam bentuk dua-dua yang saya sebutkan tadi. Wa iqamis solah dan menegakkan solat. Wa itaiz zakah dan menunaikan zakat. Jadi semua tu menyebabkan dilalai daripada tu kan. Melalai mengati Allah, lalai lalai solat, lalai untuk menunaikan zakat. Ya khafuna yauman tataqallabu fihi qulubu wal absar. Dan mereka ini sifat dia takut kepada apa yang akan berlaku pada hari akhirat lah. Itu secara ringkasnya uh, yang yang terakhir tu yauman tataqallabu. Tataqallabu ni maknanya ialah uh, orang yang berbolak-balik hatinya. فيه kulub hati dan mata. Jadi disebut sini hati satu sebab takut sangat dan kemudian mata tu memandang kiri dan kanan sebab takut. Ya dia orang takut, biasanya keadaan dia macam tu. Jadi Allah sebutkan itu sama ada dianya adalah majas dan sebagainya, itu kita tak bincanglah di sini. Kemudian lagi ayat yang seterusnya ialah ayat 38. Liyan yaziihumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih. Jadi mereka buat semua kerana apa. Jadi disebut di sinilah sebab sebab kerana, kerana apa tu? Kerana apa? Maknanya mereka ni tetap mengati Allah, tetap menyinarkan rumah Allah, tetap bertasbih dan melakukan ibadah di dalam rumah Allah itu kerana mereka nak supaya Allah Taala membalas mereka dengan ahsana ma amilu. Li jaziyahumullahu ahsana ma amilu. Dengan kalau ikut terjemahannya ialah dengan yang terbaik ma'amilu maknanya Allah Ta'ala membalas apa yang terbaik daripada apa yang mereka lakukan jadi tetapi tidaklah maksud kat sini sebagaimana kata uh, uh, tafsir jalan lain dia tak kata maknanya Allah hanya membalas apa yang terbaik sahaja tetapi dia kata sini ialah Allah Ta'ala tu membalas apa-apa yang baik jadi, hasan ma'amilu bukan mestinya ahsan maknanya tetapi disebut ahsan sini maknanya orang yang buat tu dia cuba buat yang terbaik lah maknanya sebab tu dia nak mengajar kita bahawa bila kita buat satu-satu benda tu kita kena cuba dengan cara yang terbaik yang kita mampu dan kemudian Allah Ta'ala tambahkan lagi daripada limpah kurnia dia maknanya apa ni kita ni sentiasa menginginkan Allah Ta'ala balas dan kemudian tu minta supaya Allah Ta'ala memberikan lagi memberikan apa ni kurnia daripada apa yang walaupun satu benda tu dengan kita buat tu kita minta Allah Ta'ala tambah lagi sebab kita tak akan rasa cukup jadi di benda ni kita tengok kan dalam hadis Nabi pun ada iaitu kalau kita buat satu amalan maka Allah Ta'ala akan gandakan amalan itu Wallahu ya rizuku man yasha' bi ghairi hisab Allah Ta'ala beri beri ni beri apa beri rezeki dia sebut sini rezeki tu dalam macam-macam bentuk lah sama ada rezeki itu adalah rezeki apa dalam bentuk fizikal ataupun dalam bentuk kesihatan ke dalam bentuk kesenangan ke dalam bentuk senang hati ke kebahagiaan ke jadi semua tu adalah rezeki jadi Allah Taala ni boleh beri kepada manusia ni ni rezeki dan diberi kepada siapa saja dan tanpa hisap eh tak kira maknanya kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut lagi yang seterusnya ayat 39 eh wal kafaru ha jadi sekarang ni dia sebut uh, kalau ikutnya ialah uh, terbalik pula eh yang tadi tu orang yang beriman. Yang tadi tu ialah orang yang uh, di rumah Allah tu. Kan? Mereka ni buat macam ni, macam ni, macam ni. Jadi sekarang disebut pula terbalik daripada tu orang-orang kafir. Orang kafir ni Allah Allah kata amalahum amaluhum kasarabin biqiah. Amalan-amalan mereka ini, jadi amalan mereka tu apa? Yang di, di, dimaksudkan di sini mengikut tafsir dia kata ialah amal-amal baiklah kalau amal jahat memang tak panggil amal memang tak dapat balasan kan tetapi amalan-amalan baik kat sini iaitu seperti yang dibuat oleh orang kafir seperti apa ihsan kepada orang miskin tolong orang miskin patu lagi membantu orang um, menderma dan sebagainya ha, itu adalah amalan-amalan orang kafir jadi amalan orang kafir ni Allah sebut sini seperti kasarabin sarabin tu ialah fat biqi -ki atin ki'ah tu artinya ialah padang pasir maknanya satu tempat yang lapang yang tak ada pokok dan sebagainya ha, jadi kalau di padang pasir kalau di tempat yang lapang bila daripada jauh tu kita akan nampak Fatah Morgana yang nampak macam air jadi Allah Ta'ala kata kat sini orang amalan orang kafir tu macam itulah macam Fatah Morgana yah sabuhuzam'anu ma'an orang-orang yang dahaga dia akan tengok macam air dia sebut sini azzam an eh, orang dahaga uh, makna sini tak semestinya orang dahaga je nampak macam air orang yang tak dahaga pun kalau dia tengok Fatah Morgana ni nampak macam air juga ha jadi kenapa dia sebut uh, az an dia nak kata nak dalam tafsir kata nak menambahkan lagi kesungguhan bahawa orang dahaga ni dia akan perlu sangat benda tu perlu kepada air kalau orang tak dahaga dia tak perlu sangat kepada air ha jadi mereka dahlah tengok Lepas tu rasa macam Lepas dahaga pula Sebab kat sini ialah Apa ni Orang-orang kafir ni Maka pada hari akhirat Mereka akan rasa sangat perlu Kepada amalan yang akan boleh Melepaskan diri mereka Daripada azab Jadi mereka akan rasa macam Hebat dah Kan mereka akan rasa macam Banyak dah amalan mereka Dan sebagainya kan Tiba-tiba Hatta iza ja'ahu Sehingga melalui mereka datang tu Lam yajidhu syai'ah Mereka tak dapat apa-apa pun tak ada apa-apa mananya mananya gitu wa wajadallaha indahu maka tiba-tiba hanya Allah ada kat situ bukan di sini makna kat sini Allah tu bertempat bukan tapi nak ceritanya dia, mereka ingat amalan mereka tu akan ada pahalanya takutlah sikit-sikit dan sebagainya kan tapi tak ada ha, jadi ada ulama buat perumpamaan perkara ni seperti kita macam nak sakut baju kan nak sakut baju di dinding gitu jadi kalau tidak ada penyangkut macam mana walaupun banyak baju tu macam mana pun apabila tak ada penyangkut maka dia tak akan lekat baju tu yang kita sangkut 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 dia tak lekat macam mana nak lekat sebab tak ada cangkuk kan tak ada penyangkut baju kan tak ada sangkut tak ada paku ke di dinding tu jadi paku ke penyangkut ke di dinding tu macam iman lah ha, jadi iman tu lah yang akan menjadi tempat untuk kita menyangkut baju tu ha, jadi Allah sebut kat sini dia tak akan dapati apa-apa pun Fawwahu hisabah Allah Taala akan balas dia tu balas mengikut apa yang dibuat lah jadi amalan dia walaupun banyak tapi kalau tak ada iman tak jadi apa-apa. Wallahu sari hisab Allah itu maha cepat lah dia punya perkiraannya. Ataupun lagi Allah Taala bawa contoh lagi bawa contoh iaitu bawa perumpamaan lagi perumpamaan orang-orang kafe ni Ataupun kauzulumatin fi bahril jihy ataupun dia kata orang-orang kafir itu umpama orang yang dalam gelap gelita maknanya dia duduk dalam gelap gelita au kazulumatin zulumat tu gelap eh nur zulumat eh ha. nur tu cahaya zulumat tu ialah kegelapan fi baharin di dalam laut luji luji tu maknanya dalam maknanya dia berada di laut yang sangat dalam yang syahu maujun min fawkihi mauj yang mana diliputi dil, di, di mana ditenggelami oleh ombak maujun tu ombak min faukihi di atasnya kemudian ada ombak lagi mana ombak bertipe-tipe ombak lah mana laut-laut laut laut sangat dalam eh kalau kita tengok saintis-saintis uh, saintis -saintis ni tahu, buat kajian buat petunjuk dalam laut tu mana di bawah laut sana tu dia sangat gelap eh sehingga tak nampak apa pun Ha, kalau kau nampak ada ikan, adalah ikan-ikan yang mata-mata tu kan, mata dia cerah tu kan. Tapi kalau tak ada apa-apa, muka sangat gelap. Kita biasa tak turun lah macam tu kan. Tapi kalau kita nak tengok, kita tengok YouTube, kita tengok apa, insya Allah kita boleh tengok benda-benda tu kan. Tapi maknanya nak, nak cibuk sini kan, kita, bila kita tengok sekarang ni video dan sebagainya, kita boleh tahulah. Masya Allah dia sangat gelap kan. Jadi itu maujun min faukihi mauj. Jadi menghasilkan apa? Zulumat. Tapi ada lagi. Min faukihi sahabun. Di atasnya pula tu, di bawahnya laut. Di atasnya pula tu, awan pula. Jadi awan kat sini kata awan tebal eh. Itu maksud sahab. Yang mana gelap dia tu, Zulumatun ba'duha fauqa ba'din. Gelap dia tu, di atasnya gelap lagi. Eh, jadi mana bawah gelap, atas gelap. Iza akhraja yadahu lam yakad ya Sehingga bila dia keluarkan tangan dia, maka hampir-hampir dia kata ia tidak dapat melihatnya sama sekali. Eh. Kemudian, wa man lam jadi itu adalah perumpamaan wa man lam yaj'alillahu lahu nur fama lahu min nur disebutlah di sini sekata, sekali lagi kan perkataan nur tu jadi maknanya oleh kerana gelap tadi maka Allah Taala kata kat sini siapa yang tidak ada Allah Taala tak beri kepada dia cahaya maka fama lahu min nur maka dia tak akan ada cahaya maknanya tak mungkin dia boleh uh, apa ni buat cahaya sendiri ke jadi semua kita ni cahaya sini. Jadi ada ulama kata maksudnya sini adalah uh, hidayah eh. Maknanya kalau Allah Taala tak beri hidayah kepada seseorang tu tak mungkin dia dapat hidayah. Dia tak boleh fikir sendiri hidayah ni kan. Maknanya, hidayah tu boleh mari ni tak boleh. Hidayah tu akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pun kena mintalah kepada Allah Taala supaya Allah Taala berikan kepada kita nur dekat sini eh. Okey, jadi ada dua jenis kat situ uh, menurut uh, setengah ulama seperti Imam Qurtubi ataupun Ibnu Kathir disebutkan sini dia kata ada dua jenis lah sini orang kafir balasan terhadap orang kafir eh? ataupun dua jenis perumpamaan orang kafir yang pertama dia sebut ialah orang kafir yang berdakwah kepada kekafirannya dia berbangga dengan kekafiran dia ha, jadi orang yang tu ialah yang duduk nombor satu tu iaitu orang yang mana amalan-amalan dia tu yang Allah kata, -kata seperti Fatah Morgana tu kemudian yang kedua ialah yang seperti duduk orang kafir jenis kedua. Kafir jenis kedua ni ialah orang-orang yang duduk dalam gelap ni. Ha, ini disebut ialah orang kafir yang mana hanya jadi pengikut je. Ha, dia tak dia tak tahu apa yang dia buat tu betul tak betul. Tapi dia ikut je. Jadi kalau kita tengok atas ah, dunia sekarang kan. Ada orang yang kita kata machinery kan. Maknanya machinery-machinery yang mengajak orang. Sanggup dia pergi duduk berkorban sini, berkorban sini. Kan? Susah dia kan tak kan. Maknanya dia berkorban. Ada orang memang tak hirau pasal agama kan. Tapi ada orang yang memang sanggup menjadi pendakwah kepada benda yang tak betul kan. Maknanya dia pergi turun sana pergi masuk dalam hutan, dia pergi duduk di apa ni Amerika Selatan ke tak kira kan eh. Jadi cuba kita bayangkan eh Amerika Selatan tu yang penuh dengan sampai sekarang pun masih lagi eh dalam Amazon, dalam Bolivia, ke dalam Chile, ke dalam Venezuela kan tengah-tengah semua tu, dia tu sangat hutan. Ha, hutan tropika kan. Tapi orang-orang Spanyol dulu tu, mereka tu masuk ke tempat tu dan mereka telah mendakwah kalau kita tengok sampai sekarang ni banyak daripada mereka tengah-tengah Amerika Selatan tu ialah beragama Kristian jadi mereka ni sebenarnya taklah tahu sangat mereka bukan penduduk asal situ kan mereka penduduk asal situ tapi telah dikristiankan oleh bila penjajah Spanyol tu datang ke tempat mereka dulu bahasa pun jadi bahasa Spanyol Spanish kemudian mereka pun jadi Kristian jadi mereka ni mengikut Kristian mereka tahu ke ha? sebenarnya kebanyakan daripada mereka itu adalah itu dia kata kazulumatin ada satu jenis lagi orang yang berdakwah tu yang sibuk pergi ke sini pergi ke sini kan pergi di hutan Borneo pergi ke sini kan menghabiskan masa yang banyak jadi mereka itu amaluhum tu mereka itu amalan amalan tu banyak lah kan pengorbanan mereka tu tapi kasarabin bikia ha, jadi itu menurut Ibnu Kasih dia kata dua jenis orang kafir yang Allah Ta'ala sebut dan itu balasan dia seterusnya Allah Taala sebut kat sini ayat 41 eh alam tara anna Allah yusabbihu man fis samawati wal ardi Ta'iru safat. Tidakkah kamu melihat kat sini? Eh tidak melihat kat sini maksudnya adalah uh, dalam tafsiran kata uh, alam tara alam taalam maksudnya adakah tidakkah kamu tahu bahawa Allah Taala bertasbihlah untuknya apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Jadi Allah Taala sebut sini ialah untuk petunjuk tunjukkan bahawa semua benda sebenarnya yang ada di keliling kita ni sebenarnya benda tu adalah hidup eh. Hidup walaupun benda tu kita nampak macam mati. Ha, seperti batu ke pokok ke pokok tu binatang tu kita tahu lah dia hidup kan sebab dia bergerak-gerak. Tapi maknanya banyaknya benda. Sehingga sekecil-kecil benda kan. Uh, kalau virus corona pun dia tu kecil eh. Tak nak nak tengok mata memang tak nampak. Tengok teropong-teropong biasa memang tak nampak. Tapi dia hidup. Kalau tak hidup orang tak takut lah kan eh. Dia mati kan. Maknanya dia hidup. Kemudian sampai masa barulah dia mati. Ha, dia panas dan sebagainya. Tak, nak cerita sini. Tapi semua benda tu. Tidakkah kamu tengok. Tidakkah kamu tahu. Bahawa. Mereka semua tu adalah. Bertasbih. Ha, jadi sebab Allah Ta'ala kata. Yusabihulahu man sama. Man sama tu termasuk semua benda. Haa. Termasuk semua benda yang di langit dan di bumi semua itu bertasbih kepada Nya Lahu Yusebiahulahu. Kemudian disebut lagi satu benda selain daripada uh, apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi itu disebut Watayru. Jadi seolah-olah kat sini uh, burung ni tidak termasuk apa yang ada di langit dan bumi kan? Seolah-olahnya lah. Tapi kenapa disebut al Watayru? Jadi ulama-ulama uh, tafsir kata sebutkan tairu kerana burung ni kadang-kadang dia duduk di atas kadang-kadang duduk di bawah tu antaranya lah hikmah kenapa disebutkan wa tairu ni kan ha, jadi kalau ada yang duduk di, di bawah ni memang di bawah lah kan katak ke boya ke ular ke apa benda kucing ke semua benda duduk di bawah ada benda memang duduk di atas tapi ada benda yang sekali atas sekali bawah iaitu burung ha, jadi itu di lah hikmah kenapa disebutkan wa tairu kat sini kemudian disebut sofat Sofa ni maknanya kalau ikut dalam terjemahan ialah yang maknanya apa ni? Yang sofa ni berbaris-baris kan? Ha, berbaris-baris. Kita tengok uh, burung eh. Kehebatan dia ialah dia ni sofa. Ha, sofa dia tu dia ni dia ada bentuk-bentuk dia yang cantik kadang-kadang kan. Dia ada peraturan dia, ada cara dia. Bila dia terbang di udara tuan. Kadang-kadang berbentuk segitiga, kadang-kadang berbentuk gini, kadang-kadang Tengok yang burung yang jenis bergerak tu kan. Dia boleh bersama. Macam berbaris lah. Soft Eh? Kan? Soft fat. Ha gitu. Memang cantik kan. dia maknanya. Dia tahu kan macam ada ketua. Macam-macam lah. Kita boleh tengok lah dalam YouTube kan. InsyaAllah. Kemudian. Allah kata. Kullun. Qad alima solatahu wa tasbihahu. Dan semuanya. Uh, qad Sesungguhnya mengetahui. Solatahu. Artinya solatahu ialah Solatnya. Jadi macam mana cara solat mereka kan? Maknanya mereka semua ni tahu solatnya. Siapa yang mengetahui solatnya tu? di sini ada dua pendapat ulama eh. Pendapat ulama tafsir. Yang pertama ulama tafsir kata sini kulun qad alima semua benda tu tahu. Cara nak semayang dia dan cara nak tasbihnya. Wa tasbihu tasbih kepada Allah tu. Tapi satu pendapat lagi ulama kata sini ialah dia kata dia kata ada kau nak alimah yang mengetahui itu Ialah Allah tahu Macam mana benda-benda tu bertasbih Allah tahu macam-macam mana benda tu bersolat Jadi Kau nak alimah Kulun Kau nak alimah Allahu Solatahu wa tasbihahu ha, Itu dia ada dua pendapat lah Yang nak kata tahu situ Sama ada semua benda tu tahu Macam mana cara tasbihnya Ataupun Allah tahu macam mana cara tasbih mereka benda tu Wallahu alimun bima yaf'alun Ha, jadi kenapa ulama' yang mengatakan bahawa sebenarnya Allah situ yang tahu tu ialah kerana adanya wallahu alimun Allah Taala tahu yang di belakang tu eh hujung ayat tu seterusnya ialah ayat 42 walillahi mulkus samawati wal ardi wa ilallahi al-masir dan bagi Allah lah kerajaan langit dan bumi dan bagi Allah lah dan ilallah lah semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan ayat terakhir pada hari ini uh, Ialah uh, Tentang Alam Tara an Yuzji Sahaban Jadi ini pula nak cerita tentang uh, Kehebatan eh Kuasa Allah Taala. Jadi disebut sini ialah Tidakkah kamu lihat Tidakkah kamu tengok Tidakkah kamu tahu Bahawa Allah inilah Yuzji Sahaban Yuzji itu ialah uh, Menolak sesuatu benda dengan baik Dengan elok Dengan perlahan-lahan eh Ha kalau tolak dengan kasar di lain pula dia tak guna yuzji. Ha jadi yuzji ni menolak dengan lemah lembut. Kata dalam uh, bahasa Arab eh maksud bahasa Arab. Jadi tidakkah kamu tahu bahawa Allah Taala telah yuzji sahaban menolak awan. Jadi maknanya bila kita tengok pada awan tu kita teringat ayat ni. iaitu okay, ayat ni. sebenarnya yang menolak awan tu ialah Allah Taala. Eh, yang menjadikan awan tu bergerak berarak kan. yu'allifu bainahu kemudian Allah Ta'ala tu kumpulkan benda tu kelompok-kelompok ha, tu sesama awan tu kan eh, ni kalau kita naik kapal terbang ke kita akan tengok kan awan tu kan? awan putih semua dia akan bergerak semua kan mula-mula dia ni terasa asing kemudian you bainahu kemudian dia pun bercampur-bercampur pencampur eh ha, alif tu makna berkampung bergabung bersama eh summa yaj'aluhu rukama kemudian dijadikan awan-awan itu rukam rukam tu makna jadi tebal Ah, ha, nampak kan? Dulu tak ada hujan. Kita tengok di langit lah daripada bawah ni kan. Kita tengok cerah hari ni. Tengok-tengok. Petang sikit. Tengok-tengok. Dah berkumpul jadi hitam. Ha, itu rukaman. Jadi kemudian daripada rukam itu. Fatarul wadqa yakhruju min khilali. Kamu tengok selepas daripada tu wadqa. Wadqa tu maknanya ialah. Ada dua makna kat sini. Mengikut ulama' tafsir. Yang pertama wadqa tu maknanya hujan. Itu pendapat yang masyur. Lalu keluarlah kamu tengok hujan tu keluar daripada celah-celahnya. Maknanya, eh keluar air daripada celah-celahnya. Asalnya ini awan putih. Kemudian tu berkumpul jadi besar. Kemudian dia jadi hitam. Kemudian itu keluar air pula. Yang kedua, wadqa ni maksud dia ialah uh, kilat. Jadi fataral wadqa, kita tengok kilat tu keluar daripada uh, awan hitam tu. Maknanya kilat dia tak keluar daripada tengah-tengah hari ke ni kan. Tengah-tengah tak ada awan tu dia tak dia tak keluar dia kan keluar masa Ha, jadi ia min khilalihi dia keluar daripada celah-celah tu. Wa yunazzilu minas sama min jibalin fiha min barodin. Kemudian Allah Taala menurunkan daripada minas sama daripada langit min jibalin daripada bukit fiha bukit padanya pada sama tu pada langit tu min barodin daripada batu eh, hujan batu. Ha, ini dalam masalah ni ada kita tengok kan ada tiga kali mim eh min eh min wa minas sama satu minas sama yang kedua min jibalin daripada bukit fiha bukit padanya pada langit tu min barodin daripada hujan batu jadi makna kat sini ada hujan batu ada langit ada bukit bukit apa pula kat sini ha, jadi maksud kat sini ulama-ulama ada macam-macam pendapat lah sikit eh. cuma maksud yang maksud yang masyhur kat sini dia kata ialah seolah-olahnya macam uh, bukit apa ni awan-awan tu yang buku buku tu nampak macam bukit eh. betul juga kita tengok kan eh ha kemana jadi bukit tu duduk di atas langit jadi eh, apa ni awan yang ketuk-ketuk tu duduk di atas langit kemudian daripada situ keluar pula barodin iaitu hujan batu jadi memang kadang-kadang kita tengok kan kita tengok eh hujan batu keluar tak pelik ke kadang-kadang macam mana daripada mana batu ni boleh lahir kan eh batu tu hujan batu kadang-kadanglah berlaku bukan setiap hari kan eh ha jadi batu-batu ni -batu, kadang-kadang dia besar ah kadang-kadang kena orang sakit ni. jadi Allah Taala kata sini fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu amman yasha. Allah Taala kenakan dengan batu tu ada orang kena ada orang tak kena. Siapa yang menentukan kena tak kena tu? Kita Allah Taala kan. Kita tak tak ilahi kan. Ah ha, begitu jugalah macam kilat kan tak? Kadang-kadang ada orang kena. Orang berjalan kena, ada orang berjalan tak kena kilat tu kan jadi macam mana, kilat tu nak kena siapa wallahualam, kita tak tahu tak kita hanya boleh cari usaha untuk lindungkan diri daripada kilat-kilat tu tapi, takkan nak duduk dalam rumah selama-lamanya, kemudian tiba-tiba kita tak pasti tahu kan, jadi Allah Ta'ala lah yang tentukan, itu yang dia kata fa bihi man yasha' terkena orang yang dikehendakinya wa yasrifuhu am yasha' Allah Ta'ala palingkan daripada orang yang dikehendakinya yakadusana barkihi yazhabu absar. Jadi Allah s.w.t kata hampir-hampir dia punya sana berkisana tu ialah cahaya yang terang sangat tu. Barkhid bark tu ialah kilat tu. Jadi kilat tu menghasilkan te, apa ni cahaya yang sangat terang. Kalau kita duduk malam-malam kan kalau bila kilat tu datang kita petir tu datang kita macam siang hari. Ha oh, jadi saya dulu pernah tu masa kilat banyak tu saya ambil gambar kan. kan? Jadi ambil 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 gambar ambil. Jadi kita tak kelip tu terkena pada masa tu datang dia nampak habis kan? macam siang hari. Ha, jadi itu memang sana barkihi. Jadi Allah kata sana ya yakadu sana barkihi ya sahabu bil asr akan dia kata menghilangkan pandangan. Jadi kita kan kalau macam kata kita tengok orang flash kan dok kamera flash kan. Kalau flash tu kuat kan kita macam jadi tak nampak benda sekejap. Kan? Jadi macam sebab cahaya tu kuat sangat. Ha, jadi hampir-hampir begitulah Allah Taala kata Ni jadi semua tu cerita sebenarnya kan apa nak tunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi habislah pada hari ini uh, muka surat kita iaitu muka surat uh, 355. Jadi kita jumpa lagi akan datang dalam muka surat muka surat seterusnya insya-Allah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر